السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا، خصوصا إلى صاحب الكتاب الشيخ عبد القادر المنديلي وسائر سادتنا وصديقنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب، وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب، وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب، وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وجدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kepada kami yang benar itu sebenar-benarnya, dan jadikanlah kami di kalangan orang yang mengikuti akan kebenaran. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang batil, yang sesat itu sebenar-benarnya sesat, dan jauhkanlah kami daripada mengikuti akan kebatilan dan kesesatan. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Nawaitul i'tikafi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wat-tazakkura wat-tazkira wan-naf'a wal-intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. Para hadirin sidang jemaah muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, ayanda bonda adik kakak yang dikasihi lagi diberkati oleh Allah Ta'ala sekalian. Pertama kalinya dulu, kini dan selamanya, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah kerana kita masih lagi diberikan kesempatan, peluang dan ruang untuk sama-sama berhimpun dan berkumpul di masjid yang mulia ini bagi meneruskan pengajian kitab kita. Kita sambung pengajian kitab kita, Penawar bagi Hati, Syifa'ul Qulub, Dawa'ul Qulub, yang telah dihimpunkan oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili, Khuwaidim Talabatul Ilm Syarif fil Haram Al-Makki. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin. Berkata pengarang kitab kita, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Jadi pengarang kitab kita menyebutkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abiru sabil. Arti hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun fid dunya, jadi olehmu di dalam dunia, ataupun kita kata jadilah di dunia ini seolah-olah engkau, ka'annaka gharibun, seolah-olah engkau orang dagang, yakni orang yang berdagang, seorang pedagang, seorang apa kita kata peniaga, atau yang lalu di jalanan, atau abiru sabil, orang yang bermusafir. Dan berkata Ibnu Umar, yakni Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, apabila engkau masuk pada waktu petang, maka jangan engkau nanti, yakni menanti akan pagi. Dan apabila engkau masuk pada waktu pagi,
maka jangan engkau nanti akan petang. Yakni apa makna nanti akan waktu pagi, nanti akan waktu petang? Iaitulah menangguhkan amal dan juga ketaatan kepada Allah. Dan ambil olehmu daripada masa sehat engkau bagi sakit engkau. Jadi ambil olehmu, gunakan, manfaatkan waktu ketika mana kita sehat ini sebelum datangnya kesakitan. Dan daripada masa hidup engkau bagi mati engkau. Dan gunakanlah kesempatan ketika kita masih diberi kehidupan sebelum datangnya kematian terhadap diri kita. Baik. Jadi kita sambung lagi perbahasan kita ni masih lagi membicarakan tentang zikrul maut, ingat tentang kematian. Jadi musannif kita memberitahu kepada kita kepada halangan daripada kita ni mengingati daripada kematian, iaitulah 3 perkara. Pertama, panjang akan cita-cita atau panjang angan-angan, tulul amal. Yang kedua, sebab masih lagi kasih kepada dunia. Panjang angan-angan itu disebabkan adanya kecintaan, adanya keinginan, adanya kecintaan yang dalam tentang ke dunia. Dan yang ketiga adalah disebabkan jahil, tiada ilmu tentang, tiada pengetahuan tentang agama, hakikat daripada kehidupan, hakikat daripada perjalanan yang kita hendak tempuhi, yang hendak kita lalui. Baik. Kemudian pada malam ini musannif kita mendatangkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, kemudian disebutkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi melalui perkataan Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Jadi apa kata Nabi? Kun fid dunya ka'annaka gharibun. Jadikanlah hidupmu ini di dunia, seolah-olahnya kamu ni di dunia ni seperti mana seorang pedagang, atau abiri sabilin, atau seorang pengembara. Bagaimana seorang pedagang ni dia tidak akan pergi ke satu-satu tempat tu dalam keadaan masa yang lama. Dia tak akan menetap di tempat tu dalam masa yang lama, sehinggalah setelah selesai urusan perdagangan dia tu, dia akan berangkat, dia akan berpindah kepada tempat yang lain juga, ke tempat yang lain pula. Jadi begitu juga keadaan hidup kita ni di dunia ini hanyalah suatu pemusafiran. Kita ni sedang bermusafir. Maka dunia ni diibaratkan seperti suatu tempat persinggahan yang sementara dalam perjalanan kita menuju ke negeri akhirat. Kena lalu dulu sekejap, kena lalu dulu seketika. Dalam riwayat Al-Imam Al-Bukhari, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wa kana ibnu Umar yaqulu idza amsayta fala tantazir as-sabah wa idza asbahta fala tantazir al-masa'a wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kata Abdullah ibn Umar, apabila engkau berada pada waktu petang, maka jangan engkau menunggu waktu pagi. Bila kita duduk di waktu petang, macam sekarang ni malam ni, jangan kita ni duduk saja, jangan kita ni menangguhkan ketaatan, jangan kita ni menangguhkan ibadat kepada Tuhan. Dan termasuk daripada tidak duduk saja tu, kita duduk dalam majlis ilmu seperti mana kita ada pada malam ni lah. Makna kita isi waktu malam kita ni, waktu petang kita ni sebelum datangnya waktu pagi dengan segala ketaatan dan juga ibadat kepada Allah. Dan apabila engkau berada pada waktu pagi, wa idza asbahta fala tantaziril masa. Jangan sekali-kali kamu menunggu pada waktu petang. Menunggu dengan makna tidak mengerjakan sebagai ketaatan, sebagai ibadat, sebagai amal soleh kepada Allah.
Apatah lagi kalau kita melakukan maksiat, kita melakukan sesuatu dosa kepada Allah, maka hak tu lagi lah sayu dia kita tinggalkan, sayu dia kita jauhkan. Nah, wa khudh min sihatika, dan ambillah waktu sihatmu. Ambil dengan makna gunakanlah waktu luar sihat hak Tuhan beri kepada kita ni sebelum datangnya kesakitan. Dah sakit ni kita tak tahu bila sakit dah. Molek-molek sihat, tiba-tiba sakit, kena stroke dan sebagainya. Jadi peluang sihat ni adalah peluang keemasan. Sebab tu dalam hadis yang lain kata Nabi SAW, maghbuman ni'matan maghbuman, dua nikmat yang selalu disia-siakan oleh setiap manusia. Sedangkan dua nikmat ni kalau dia gunakan sebaik mungkin, maka dialah orang yang beruntung. Dialah orang yang paling mendapat kebahagiaan. Apa dia? Dua nikmat yang selalu manusia ni abaikan, yang manusia selalu lalaikan. Pertama, nikmat ketika sehat. Yang kedua, nikmat ketika senang ataupun ketika lapar. Ada setengah orang kadang-kadang dia sehat, tetapi dia tidak diberi kelapangan, sibuk dengan urusan kerja, sibuk dengan urusan dunia, sehingga tak mampu dia nak mari ke masjid, sehingga dia tak mampu nak belajar, sehingga dia tak mampu nak mengisi waktu-waktu dia dengan ketaatan kepada Allah. Sebab apa? Sebab dia sibuk dengan urusan-urusan, macam-macam urusan lah kalau kita nak cerita. Dan ada orang dia diberi kelapangan waktu peceng misalnya, kerja dunia tak ada dah, tak kena bercara dah nak cari PT, tak kena bercara dah nak mengkayakan diri, sebab kekayaan sudah menjadi milik dia, senang dan dah hidup. Tapi tidak diberi oleh Allah akan nikmat kesihatan. Bila dah tak bekerja, bila dah peceng, bila dah tak sibuk dengan urusan duniawi, tak sibuk dengan urusan kerja dan sebagainya, tapi tidak diberi pula kesihatan yang sihat untuk dia datang ke masjid, untuk dia melakukan ketaatan, untuk dia pergi menunaikan haji, untuk dia pergi menunaikan umrah dan sebagainya. Maka alangkah beruntungnya kalau Allah beri kepada kita dua nikmat ni, waktu kita sihat, lalu kita gunakan ada kelapangan yang Allah beri kepada kita untuk melakukan ketaatan dan juga kebaikan, amal ibadah, amal soleh kepada Allah. Jadi dua nikmat ni seringkali manusia ni lupa. Sedangkan dua nikmat inilah di antara nikmat-nikmat yang besar, nikmat-nikmat yang kita tidak sedar yang ada pada diri kita. Maka kita muhasabah. Kita diberi kesihatan, alhamdulillah, masih lagi sihat. Kita diberi kelapangan, ada. Maknanya protokol masa kita dalam 24 jam Allah Ta'ala beri satu hari satu malam tu, hak waktu kita bekerjalah, cari rezeki. Bahkan kalau niat kerana Allah, itu juga merupakan salah satu daripada ibadah, perbuatan akhirat kita juga. Dunia tu jadikan sebagai tempat kita bercucuk tanah, kita mengambil pahala yang banyak untuk kita bawa ke negeri akhirat. Maka kita guna sebaik mungkin segala masa dan juga kesihatan, nikmat Allah yang beri kepada kita ni untuk buat amal soleh, untuk kita buat ketaatan. Pas kalau terjatuh juga dengan maksiat, terjatuh juga melakukan dosa, maka jangan berhenti untuk memohon keampunan kepada Allah. Jangan berputus asa dengan rahmat Allah. Klik semula, bertaubat kepada Allah. Tidak ada masalah. Sebab tu kadang-kadang kita ni jangan terlampau memandang hina kepada orang. Apa makna memandang hina? Bila kita tengok satu orang buat maksiat tu, kita jadi serabut teruk. Lagu mana dia ni ahli maksiat sehingga kacau fikiran kita, sehingga berat hati kita. Betul, kita kata kita benci kepada satu kemaksiatan, itu alamat, tanda keimanan seseorang. Tapi kita kena ingat, seseorang itu bila dia dah bertaubat daripada dosa, daripada perbuatan dia, selesai dah dia urusan dia dengan Allah. Allah terima, Allah maha luas pengampunan dia. Bahkan kadang-kadang bila kita duduk sangka buruk kepada orang, hingga menyebabkan berat hati kita, hingga menyebabkan kusuk fikiran kita, duk memikir maksiat orang lain ni, kita pula yang berdosa sebab sangka buruk terhadap makhluk Allah. Baik.
Jadi bila begitu kena jaga sokmo. Kena jaga sokmo hati kita ni supaya sentiasa bersangka baik dengan manusia, hatta sekalipun seseorang itu adalah ahlul maksiat. Sangka baik bukan makna redha dengan maksiat. Kena faham seperti mana kita belajar dalam bab redha dulu. Redha kita di situ redha dengan ketentuan Allah, redha dengan perbuatan buruk dan juga sesuatu perbuatan yang telah ditakdirkan oleh Allah, sama ada perbuatan yang baik ataupun perbuatan yang buruk. Baik. Jadi kata Abdullah bin Umar, dan jangan engkau menunggu pada waktu pagi, jangan engkau dan apabila engkau berada pada waktu pagi, jangan engkau menunggu pada waktu petang. Gunakanlah peluang sihatmu untuk melakukan kebaikan dan ketaatan sebelum datangnya kesakitan, dan gunakanlah wa min hayatika, daripada peluang hidupmu sebelum daripada datangnya kematian. Sebab itulah dalam hadis yang lain kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, wallazi nafsi biyadi ma rafa'tu qadami fa dhanantu anni adha'uha hatta uqbada wa la rafa'tu luqmatan fa dhanantu anni usighuha hatta ughassa biha min al-maut. Demi jiwaku yang berada di dalam genggamannya, yakni di dalam kekuasaan Allah, di dalam qabdah Allah. Setiap makhluk ni semua di dalam kekuasaan Allah, tidak lepas, walaupun satu, walaupun kecil, walaupun besar, walaupun banyak, walaupun sedikit, tidak pernah terlepas daripada genggaman Allah yang kita panggil sebagai qabdatullah. Lalu apa kata Nabi, ma rafa'tu, setiap kali aku mengangkat kakiku lalu aku menyangka dapat meletakkannya semula, tiba-tiba hatta uqbadha, aku diwafatkan oleh Allah. Wala rafa'tu luqmatan, dan setiap aku menyuap makanan di mulutku, fa dhanantu anni usiruha, lalu aku menyangka dapat menelannya, tiba-tiba ia menyengkang di anak tekakku, maka matilah aku. Apa maksud daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini? Nak menunjukkan kepada kita, jangan sekali-kali kita ni panjang angan-angan. Kadang-kadang kita nak keluar, nak pergi satu tempat, dalam sangkaan kita akan sampai di tempat tersebut. Dalam sangkaan kita akan tiba di tempat tersebut. Tetapi takdir Allah, di tengah-tengah perjalanan berlaku sesuatu yang tidak diinginkan, sesuatu yang buruk, yang tak disangka-sangka, maka meninggal kita di tengah jalan tersebut sebelum daripada kita sampai ke tempat tersebut. Bahkan banyak perkara ni berlaku sepanjang pemerhatian kita, berlaku pada orang lain pun begitu. Bahkan Nabi kata, hatta nasi hak kita nak makan, hak nak suat lolo, pada sangkaan kita nasi ini akan masuk dalam perut kita dan kita kenyang kerana kita makan nasi itu. Dari segi orang panggil apa? Adatnya, hukum adatnya begitu. Tapi tak berlaku begitu. Boleh jadi makanan yang kita makan itu, akhirnya hak itulah makanan yang terakhir, ataupun makanan itulah penyebab kepada kematian kita. Mungkin tersedak, mungkin terlekat dan sebagainya, maka tak sempat makanan itu masuk ke dalam perut kita, lekat di anak tekak kita tu, menyebabkan kematian, menyebabkan berlakunya kewafatan, mati kita di tengah-tengah keadaan kita sedang mengambil makanan. Sebab itulah kata Yahya bin Hubairah kata, wa arahu as'ala ma 'alaika yadhi'ul waqtu anfasu ma unita bihifzi. Waktu adalah perkara paling berharga untuk dijaga dan dipelihara, tetapi aku melihat ialah paling mudah untuk hilang daripadamu. Pepatah Arab pun ada sebut, al-waqtu kasayf, waktu itu umpama seperti pedang. Kalau kamu tidak memotongnya, maka dia akan memotongmu. Masa peluang yang Allah beri kepada kita ni, dia tidak akan kembali dah. Masa tetap akan berlalu, pergi. Sebab
Sebab itu Imam Al-Ghazali kata, kepada dia benda yang paling jauh dengan kita iaitu masa yang berlalu, dan apa benda yang paling dekat dengan kita adalah kematian. Dan waktu yang kita sia-siakan, bahkan waktu itu diibaratkan oleh Imam Al-Ghazali adalah sebagai modal kita. Modal, kalau orang menego ni nak pada modal. Jadi kalau modal tu kita sia-siakan, kita tak manfaatkan, maka rugi kita. Dalam perniagaan itu rugi. Begitu juga waktu tu adalah masa modal untuk kita buat ketaatan. Dan waktu yang berlalu, masa yang dah berlepas, tak akan mampu dah kita nak ambil semula, nak isi dengan ketaatan, nak qada balik dengan kebaikan dan sebagainya. Bahkan satu ketika bila kita nak bercerita tentang kematian, bagaimana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah mana kita tahu dekatnya kita ni dengan kematian, lalu satu ketika Sayyidatina Aisyah ni dia kata, wahai Rasulullah, kami sekalian ini ataupun secara umumnya, bukankah manusia itu tidak menyukai, membenci tentang kematian? Lalu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Innal mu'mina idza hadarahu al-maut bushira bi rahmatillah fa ahabba liqa' Allah wa ahabbu Allah liqa'ahu wa innal kafir idza hadarahu al-maut bushira bi 'adzabillah fa kariha liqa' Allah wa kariha Allah liqa'ahu. Jadi satu ketika Sayyidatina Aisyah ni dia mengadu kepada Rasulullah. Bila Nabi kata, Nabi memperingatkan tentang kematian, lalu Aisyah ni kata, bukankah manusia ataupun kami ini tidak menyukai tentang kematian? Tidak ada satu orang pun yang suka bertemu dengan kematian. Macam kita bayar dulu lah. Lalu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Innal mu'mina idza hadarahu al-maut. Sesungguhnya orang yang beriman, orang yang mukmin itu ketika mana dia dijemput oleh kematian, oleh malikil maut, bila datang kematian kepadanya. Ini lebih kurang maksud hadis yang kita cerita pada 2 minggu yang lepas. Keadaan orang yang beriman mati bagaimana, dan bagaimana pula keadaan orang yang kufur, orang yang bermaksiat kepada Allah. Jadi orang yang mukmin tu ketika mana dia dijemput oleh kematian dia, oleh malikil maut, maka busyira bi rahmatillah, dia digembirakan dengan memperolehi rahmat Allah. Lalu wa ahabbu Allah liqa'ahu fa ahabba liqa' Allah, bila dia digembirakan dengan rahmat Allah, ketika tu dia pun amat suka bertemu dengan Allah. Seronok dia lagi. Walaupun kita kata kita benci dengan sebab kita nak tinggal anak isteri, nak tinggal harta kita, nak tinggal segala kesayangan, kecintaan kita di dunia ni, maka ketika tu bila kita sedar dengan rahmat Allah, kita nak bertemu dengan Allah, berasa suka dalam hati kita sebab nak bertemu dengan Allah. Fa ahabballah wa ahabballahu liqa'ahu, dan Allah Ta'ala mencintai, menyukai bertemu dengannya. Jadi orang yang beriman ni, bila di saat dia nak mati, Allah beri rahmat kepada dia, ketika tu dia berasa cinta, dia berasa rindu, dia berasa sayang, dia berasa kasih di hati dia nak bertemu dengan Allah. Kerinduan yang kita kata yang telah tersimpan di dalam sanubari kita, di dalam roh kita ni, semenjak daripada kelahiran kita, sebelum daripada kelahiran kita di dunia ni. Kecintaan rohani kita ni dengan Tuhan ni bukanlah satu kecintaan yang baru dak. Bukan di dunia ni baru ada kecintaan itu kepada Allah. Ya, betul. Kita kata setelah adanya iman, setelahnya kita mengenal Tuhan, maka datangnya kecintaan. Hakikatnya kecintaan diri kita, yakni roh kita kepada Allah, yang kita sebut sebagai ruhul muqaddas, roh yang bersih ni, bukan bermula di dunia ni lagi. Sebab kita telah bermakrifah dengan Allah semenjak daripada alam arwah dahulu lagi.
maka kecintaan itu disimpan sedalam-dalamnya. Nah, dalam rahsia ilahiyah, rahsia rabbaniyah, rahsia ketuhanan. Dan diri kita ni hakikatnya setiap orang manusia ni makhluk yang Allah Ta'ala jadi dan makhluk yang Allah Ta'ala kasih. Nah, Allah jadikan kita, lalu Allah kasih akan kejadian, kecintaan dia, dan Allah simpan kecintaan itu di dalam sanubari setiap insan, setiap Adam, setiap diri kita. Nah, bahkan Allah jadikan diri kita ini supaya kita mengenal dia dan supaya kita mencintai dia. Itu hakikat daripada kejadian diri kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itu Abdullah ibn Abbas sebut, tidak aku jadikan manusia melainkan untuk liya'rifuni, untuk mengenali aku, liyuhibbuni, untuk mencintai aku. Maka kita ni dijadikan oleh Allah supaya kita ni dapat merasai kecintaan kepada Allah. Dan kecintaan ini bukan baru sahaja bermula di dunia, tetapi sudah pun berada di alam arwah sebelum kita dilahirkan ke dunia. Maka di saat roh kita nak kembali kepada Allah, nah, ketika itu dengan rahmat Allah, kecintaan itu semakin kuat, kecintaan itu semakin jelas. Sebab itu hadis Nabi kata, fa ahabba liqa Allah. Ketika itu dia akan rasa cinta nak bertemu dengan Allah, dan Allah Ta'ala juga cinta, Allah Ta'ala juga kasih nak bertemu dengan dirinya. Wa innal kafir, adapun orang yang kafir, orang yang kufur kepada Allah, idza hadarahul maut, apabila ataupun ketika dirinya dijemput dengan kematian, busyira bi'adzabillah, diberikan khabar gembira. Busyira ni maksudnya diberitakan. Ini suatu istihza, dia panggil suatu sindiran Allah Ta'ala beri kepada orang kafir. Nah, bagaimana kita kata suatu berita yang gembira sedangkan diberikan azab dan siksaan, itulah suatu sindiran, suatu istihza, suatu nganian. Apa kita kata? Nah, ngani, Tuhan nak ngani, Tuhan nak memperhinakan lagi orang kafir. Allah datangkan dengan perkataan busyira. Nah, busyira ni maksudnya khabar gembira. Nah, nazira tu khabar siksaan. Tapi Allah beri dengan perkataan busyira bi'adzabillah, khabar gembira dengan siksaan, dengan azab Allah, sebagai satu sindiran, sebagai satu istihza, nganian daripada Allah, ejekan daripada Allah kepada mereka. Fakariha liqa Allah, maka ketika tu dia nampak azab Allah, hak dia akan tempuh, hak dia akan lalu, dia akan rasa benci, dia akan rasa tidak suka bertemu dengan Allah. Dah lah dia sedih nak tinggalkan harta hak dia sayang, nak tinggal segala keluarga yang dia sayang, yang dia cinta tu satu hal. Kemudian dia dikhabarkan pula dengan segala siksaan dan azab, dua kali kesedihan. Maka kesedihan yang kedua ini lebih lagi menyakiti hatinya, lebih lagi mensengsarakan jiwa dia. Nah, fa wakariha Allahu liqa'ahu, maka Allah Ta'ala pun benci untuk bertemu dengannya. Nah, itulah keadaan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada kita. Baik, kembali kepada kita. Maka jadikan waktu yang Allah Ta'ala beri kepada kita ni, jangan sekali-kali kita menangguh-nangguhkan ketaatan. Jangan sekali-kali kita melewat-lewatkan ibadat kepada Allah. Sebab apa? Sebab kita tidak tahu masa mana maut tu akan menjemput dan mengambil kita. Sebab maut ni katanya guru kita dulu, dia umpama seperti macam Roblox tengah jalan lah. Kita bawa kereta sedar seronok. Tiba-tiba ada Roblox, sudah. Begitu juga dengan kematian. Kita duduk seronok dengan kenikmatan duniawi. Tak berasa apa, seronok. Tidur, meninggal. Berlaku kemalangan, meninggal. Itulah dekatnya kematian dengan diri kita. Baik.
Kemudian kata pengarang kita, dan bahawasanya setengah daripada menolong atas mengingatkan kematian itu ziarah akan kubur. Jadi dipanggil apa ni? Wasilah. Lagu mana cara kita ni nak didik hati supaya kita mudah nak ingat kepada kematian. Sebab setengah orang kadang-kadang dia payah, mungkin jiwa dia kerah atau hati dia payahlah nak menangis pun susah. Orang cerita tentang kematian pun tak rasa apa. Maka kata ulama, kata pengarang kita ni wasilah, jalan kan? Jalan nak suruh kita ni ingat kepada kematian. Maka perkara tersebut juga dipanggil sebagai suatu perkara yang dianggap sebagai ibadah. Sebab mengingati kematian itu suatu ibadah. Jalan untuk mencapai kepada mengingati kematian itu juga dikira sebagai suatu ibadah, wasilah. Bahkan memang hukum menziarahi kubur itu adalah suatu kesunnahan, suatu perkara yang sunnah, suatu perkara yang mahmud, yang baik, yang terpuji. Sebab itu kalau kita tengok setengah daripada para ulama, seperti mana kalau masyhur di tanah air kita ni, di belah-belah Tumpak sana, di Kelantan sana, ada satu tempat, ada satu orang ulama namanya Tok Saleho Tumpak. Jadi Tok Saleho ni dia dah buat kubur dia tu sebelum daripada dia mati. Lagu mana dia buat kubur dia tu? Dia gali tanah berhampir dengan kawasan perkuburan, maka dia jadikan di dalam tanah tersebut tu sebagai tempat dia beribadah, tempat dia mengaji Quran, tempat dia berzikir, tempat dia bermunajat kepada Allah. Dan pada hari ini pun masih dibuka, kita boleh pergi ziarah, kita boleh tengok. Kenapa mereka buat begitu? Supaya dia nak didik hati, supaya dekat dengan kematian. Bahkan kalau di Timur Tengah, di belah Mesir tu, salah satu daripada orang yang soleh, itulah Sayyidah Nafisatul Ilm, salah seorang daripada gurunya Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Memang dia gali kubur dia sendiri. Bukan makna gali kubur tu maksudnya dia cari, orang panggil cari nahah, cari pasar dah. Tapi dia buat gitu tu, dia jadikan kubur tu untuk dia dekat dengan kematian, untuk menyentuh hati dia. Jadi kita ni kadang-kadang terah duduk kubur sekali seorang, malam-malam bukan pergi cari hantu, pergi cari benda-benda tahyul, khurafat, bukan gitu. Tapi duduk situ tu supaya Allah jentik hati kita, Allah gerakkan hati kita ni biar sedar, biar berasa lembut. Jadi Sayyidah Nafisatul Ilm, Sayyidah Nafisah ni, cerita dia ni memang dia gali kubur dia di situ dan dia beribadat di dalam itu, sehinggalah ketika mana dia membaca ayat Al-Quran, ayat yang berkenaan dengan kematian juga, ketika tu di bulan Ramadan Allah Ta'ala mewafatkannya di dalam itu, di tempat tu juga. Masih ada sehingga pada hari ini. Makam dia tu adalah tempat dia beribadah, dia bermunajat dengan Allah. Lalu akhirnya dia dimakamkan di situlah, dikuburkan di situ. Baik. Itu cara ulama kita, cara dia untuk nak dekat dengan mati. Maka begitu jugalah antara wasilah nak tolong hati kita ni supaya nak ingat kepada kematian adalah dengan menziarahi kubur. Sebab itu antara perkara yang disuruh oleh kita apabila saudara kita ni meninggal, kita ni kena pergi ziarah dia, ziarah orang yang mati. Salah satu daripada sifat yang terpuji, kita ziarah orang yang mati. Supaya apa? Pertama, kita boleh mengucapkan takziah kepada ahli keluarga. Yang kedua, kita sendiri mendapat manfaat, mendapat pengajaran. Seperti mana yang Rasulullah katalah, kafa bil mauti wa'izan, memadailah dengan kematian itu sebagai satu pengajaran.
Bahkan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia melakarkan perkataan kafa bil mauti wa'idhan itu di cincinnya. Nah, supaya dia dapat lihat setiap hari. Bila dia tengok cincin dia, maka akan menjentik hati dia, menyedarkan diri dia, menyedarkan hati dia, ingat tentang kematian. Bahkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dia kata apa? Man dakhala al-qabr bila zadin faka'annama rakiba al-bahra bila safinati. Barang siapa yang masuk ke dalam kubur, yakni kerana kematian lah, masuk ke dalam kubur tu disebabkan kematian, bila zadin tanpa bekalan, yakni tanpa amalan dia takwa, faka'annama rakiba al-bahra bila safinati. Maka dia ni seperti seolah-olahnya seseorang yang berlayar di lautan tanpa perahu. Lagu mana orang nak berlayar di tengah-tengah laut tapi tak ada sebagai orang panggil kenaikan dah. Tak ada kapal, tak ada buk, tak ada perahu. Hatta kalau kita kata duduk di tengah-tengah laut tu hanya dengan kapal-kapal yang kecil pun dia memberi suatu membahayakan dah. Apatah lagi kalau tak langsung pakai berenang yang gitu dah. Jadi gitulah seolah-olahnya kalau orang ni, kita ni nak masuk kubur tapi tak ada amal, tak ada bekalan, tak ada takwa, maka seolah-olahnya orang yang berlayar di tengah lautan yang tidak ada perahu baginya, tanpa perahu. Baik. Kerana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kata apa dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kata Nabi, zurul kubur, ziarahlah kubur, fa innaha tuzakkirul mauta, kerana artinya ziarah oleh kamu akan kubur, kerana bahawasanya sesungguhnya memperingat ia ziarah kubur akan mati. Jadi bila kita menziarahi kubur, maka disitulah datangnya kesedaran yang paling besar. Apa kesedaran yang paling besar? Dapat mengingatkan kita kepada kematian. Nah, tak kira lah ziarah keluarga kita ke, ahli keluarga kita, mak ayah kita, datuk nenek kita, ataupun kita ziarah orang-orang yang soleh, kita ziarah maqam awliya, maqam ahlus salihin. Bahkan menziarahi maqam awliya, menziarahi maqam ahlus salihin, orang-orang yang soleh ni bukan setakat mengingatkan kita tentang kematian, bahkan kita dapat mengambil ilmu. Apa ilmu? Mendapat sesuatu daripada mereka. Kita dapat hayati bagaimana sirah, bagaimana perjalanan hidup mereka di dalam melakukan ketaatan. Mengambil keberkatan daripada maqam-maqam ahlillah, maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ini disebutkan oleh para ulama, di antaranya apa yang disebutkan oleh apa yang disebutkan oleh Al-Hafiz Taqiyuddin As-Subki. Tujuan kita pergi ziarah kubur ni ada 4. Yang pertama, kita nak ambil peringatan tentang kematian dan hari akhirat. Maknanya ambil peringatan tentang kematian, mengingatkan kita tentang mati, dan juga kehidupan selepas daripada mati. Nah, lagu mana orang ni duduk dalam alam barzah berpuluh tahun lamanya, dan bagaimana keadaan kita pula suatu hari nanti dalam keadaan pakaian kita hanyalah kain kafan, tidak ada lagi pakaian lain, ditinggalkan segala harta-harta dan juga kekayaan, pakaian yang putih itu sahajalah kita menghadap Allah. Bagaimana keadaan jenazah setelah mana 7 hari di dalam kubur, setelah mana 40 hari dalam kubur, itu semua mendatangkan keinsafan kepada kita belaka. Daripada hari pertama hingga hari ke-40 tu, hingga dia menjadi tulang belulang, tak ada habis. Semua jasad-jasad ni dimakan oleh ulat dan sebagainya. Kecuali orang-orang yang soleh, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah,
Allah Ta'ala tunjuk kebesaran dia. Nah, jasadnya tidak hancur, bahkan wangian yang keluar dari kuburnya seperti mana wangian yang keluar daripada makam-makam para syuhada. Jadi ada satu kisah baru-baru ni, beberapa rombongan kita daripada Malaysia, rombongan daripada Jabatan Agama Wilayah Persekutuan pergi ziarah makam Sayyidina Husain di Mesir, salah satu daripada cucunda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah syahid. Jadi mereka cerita bila mereka pergi ziarah makam Sayyidina Husain tu, ada satu lubang yang menghubungkan tempat diletakkan kepala Sayyidina Husain, maka dihidu satu bauan yang sangat harum. Itu tanda alamat orang yang syahid. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Jangan kamu menyangka orang-orang yang mati di jalan Allah, orang yang mati syahid itu mati, sedangkan dia di sisi Allah itu hidup dan diberikan rezeki bagi mereka. Jadi itu salah satu daripada kita kata kebesaran Allah lah. Allah Ta'ala nak tunjukkan. Yang kedua, kata Al-Imam Al-Hafiz Taqiyuddin Subki, kita ziarah kubur ni untuk kita doakan ahli kubur, doakan keampunan untuk dia, luaskan kuburnya dan sebagainya lah. Yang ketiga, kita ziarah makam, khususnya makam para nabi, makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makam para sahabat dan juga makam orang-orang yang soleh, untuk kita mengambil keberkatan. Sebab keberkatan ni tidak hilang daripada mereka, sebab makamnya itu tetap mulia di sisi Allah. Cumanya jasadnya sahaja, ruhnya sahaja dia berpindah daripada jasad. Dan yang ketiga, kita nak menunaikan hak-hak ahli kubur. Itu yang disebutkan oleh Al-Hafiz Taqiyuddin Subki di dalam kitabnya Shifa'us Siqam. Kemudian kata pengarang kitab kita, dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzahidu fid dunya wa tuzakkirul akhirah. Wallahu taala a'lam wa ilmuhu atam. Jadi setakat inilah untuk malam ini. Mudah-mudahan kita mengambil pengajaran dan manfaat daripada apa yang disampaikan oleh pengarang kitab kita. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira.